Assalamualaikum dan selamat datang kepada semua. Okay, nama saya Boy, ini Chot. Hari ini kita tengah standby dekat UTM. Saya memang kat sini. Kita ada sesi food testing daripada pihak RIC. So macam tadi Cik Mui dengan Cik Chot dah sampai sini kan. So nampaknya kita tunggu pihak RIC datang dan kita tengok review dan tengok lain diorang lah. Cuma Cik Chot pun tengah makan. Nanti kita tengok lah apa jadi. Alright. Yeah.
Tu nombre? Bien. Volé. First, jangan lupa subscribe, okay? Okay. So hari ni tadi kita dah selesai food testing daripada IC. So far macam mana? Okay lah, dia pun datang okay. Dia datang pun, dia datang dalam 7 orang, 2 perempuan, 1 lelaki. So far dia tengok ke sana, okay, sebab kita buat style macam Malay Kopitiam kan. So food testing semua kita dah bagi makan dah. Lain apa okay, so kita tengok result macam mana lah. Tapi Mungkin kalau ada rezeki, adalah. Kalau tak ada, kita ada rezeki tempat lain lagi, insyaAllah. Cuba je. So, apa nak tambah? Alhamdulillah, itulah. Dia berasa tadi okey, semua food pun okey, dia tak okey. Tak ada comel. Senyumlah sikit. Senyumlah ni. So, hey guys. Last kali, tengok video ni dan jangan lupa subscribe. Like banyak-banyak, okey? Subscribe, guys. Okay, subscribe.